was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Usahawan terkenal Ashraf Khalid menyesaki penyanyi Alif Aziz menggunakan ilmu guna-guna kerana dapat menambat hati ramai wanita. Menerusi ruangan komen di laman Instagram wanita yang didakwa kekasih gelap Alif iaitu Sarah Yasmin, Ashraf hairan ramai yang wanita terpikat dengan penyanyi tersebut. Alif ni saya suspek, ada pakai-pakailah banyak betul awek sangkut dengan dia. Komen Ashraf kemudiannya mendapat berbagai reaksi daripada netizen. Sempat ya bang baca gosip pagi ini, komen paling win setakat ini, kata seorang netizen. Menurut suami kepada pelakon Tia Arifin ini, dia juga mengikuti perkembangan tentang kontroversi yang melanda Alif Aziz. Kita orang Malaysia, of course we are in, invest in Alif Aziz punya gosip. Terdahulu, wanita yang dikenali sebagai Sarah mendedahkan hubungannya dengan Alif sejak Januari lalu. Menurut wanita itu, dia bertindak mendedahkan perkara tersebut kerana kecewa Alif menjalinkan hubungan dengan pelakon Ruhainis. Itu sejenfo hari ini. Sekian dan terima kasih.